Hi, good afternoon. Uh, Baik. Good afternoon, Azhar. Good afternoon, everyone. Thank you for joining us in this We Rise Together session di mana kita akan menghimpunkan usahawan-usahawan kreatif dan inovatif, talent-talent kreatif yang akan berkongsi tentang kisah hidup mereka dan bagaimana mereka mengharungi cabaran di saat-saat pandemik COVID-19 ini. Jadi saya sangat berbangga dan beruntung sebab Encik Azhar sudi untuk bersama-sama kita pada hari ini. Sebentar ya. Jadi bersama-sama kita pada hari ini untuk bercerita tentang inisiatif yang telah dibuat untuk sama-sama rise together menangani cabaran-cabaran yang ada semasa PKP ini. Contohnya usahawan-usahawan kecil kita, usahawan-usahawan PKS yang tidak dapat melangsungkan perniagaan diorang sebab perintah berkurung. Jadi saya sudah bagi beberapa soalan dengan Encik Azhar. So Encik Azhar mungkin boleh terangkan dengan lebih lanjut siapa gerangan Encik Azhar ini dan apa yang inisiatif yang Encik Azhar buat semasa PKP ini. Mungkin boleh share sama kita punya usahawan di luar sana. Okey, nama saya Azhar Yahya, tapi kawan-kawan panggil AJ ya. Lebih mesra begitulah. Ya. Saya rasa most of the people around yang kenal saya dia orang macam susah mau sebut saya punya nama sebenar. Mereka panggil AJ saya lah. Dia lebih kepada apa orang bilang tu nak bahasa-bahasa pasar, panggilan-panggilan yang mesra lah begitu. Kalau orang Indonesia bilang bahasa-bahasa gaul. Okey. Kan AJ background kita? Okey, saya lebih kepada saya membuat banyak aktiviti sukarelawan. Saya buat juga buat event management macam tu. Buat macam gitulah dengan kawan-kawan ada tim kami sendiri. Contohnya saya buat social media untuk Kinabalu Coders juga. Dan saya bersama dengan mereka semenjak dari 2014 lagi. Okey, berkaitan dengan inisiatif lah semasa PKP ini, yaitu perintah kawalan perjalanan ataupun kalau orang putih bilang MCO, Movement Control Order. Okey, saya terpanggil lah sebab saya lihat sendiri banyak antara rakan-rakan di sebelah Malaysia Barat ataupun Semenanjung, mereka sudah mulakan satu grup e-bazar di Facebook. Mula-mula benda tu adalah satu yang lucu tau. Sebab benda tu ada disebut beberapa rakan kenalan di Twitter dan bertanya dengan menteri sendiri mengenai e-bazar itu. Dan ianya menjadi mereka buat seperti meme pun ada juga. Jadi saya terfikir, kenapa saya tidak cuba buat di sini lagi pun? Kebanyakan saya adalah pengunjung bazar yang setia. Kira setiap kali bulan Ramadan mesti pergi bazar. Ya. Terutama sekali saya cari makanan favorite saya dulu. Saya suka cari dia buat ayam penyet dengan lada hijau. Lapar. Saya punya favorite terang bulan. Ya. Apa Malik kan kalau di sana? Ya. Satu lagi yang saya suka ni bombolino. Bombolino tu yang roti bulat tu yang ada inti padat di dalam. Ya. Okey, jadi saya buat e-bazar Ramadan Kota Kinabalu ya. Mula-mula saya buat tu sekadar suka-suka sebenarnya juga. Semata-mata untuk mencari makanan favorite di sana. Mana tahu boleh saya kontak juga kan. Jadi saya invite beberapa rakan lah mula-mula. Tapi saya tidak jangka pula, ianya semakin membesar. Ya. Dan ada juga terutama sekali penjual sendiri, ada yang menjual ikan, barangan mentah, barangan masak, ya, ada jual ikan, ada jual udang, adik saya sendiri pun jual udang juga. Dan mereka buat delivery dan ada juga yang self pick up. Jadi saya tengok, wah, ini sudah jadi satu yang serius nih. Jadi saya teruskan lah.
Ya. Sebab ya pada mulanya itu saya lihat cuma ada dalam 5 orang dalam tuh. Saya tidak jangka mereka akan masuk ramai yang join in dan mula mempromosikan barangan jualan mereka. Jadi di sana saya terfikir ini sesuatu yang bagus lah, terutama dalam keadaan seperti ini. Jadi mereka masih mempunyai di mana mereka boleh mendapat punca rezeki mereka secara sambilan melalui online. Betul. Lagipun kan mereka tidak perlu berdepan dengan masyarakat ataupun community secara berdepan lah, secara one by one begitu. Mereka cuma mempromosikan melalui online, Facebook. Atau platform yang kita gunakan di sini adalah Facebook, karena ianya percuma, dan juga saya rasa lebih daripada 90% masyarakat di dunia ini, seluruh dunia, mereka menggunakan Facebook. Ya. Sebab siapa saya tanya, siapa guna Facebook? Kecuali ada beberapa rakan lah yang saya rasa mereka tiada Facebook, tiada Twitter, dan mereka masih dalam IRC. Ya, it's a very good initiative sebab saya suka orang-orang yang tidak tunggu dan lihat. Di mana kita lihat, kita observe what are the challenges, apa kekangan-kekangan kita di sekitar community dan cuba cari jalan penyelesaian tanpa komplain, tanpa tunggu kan. Jadi saya sangat suka dengan inisiatif yang Azhar buat itu, sangat bagus. Dan saya harap apa dia punya nama Facebook tu e-Bazar? e-Bazar Ramadan Kota Kinabalu. Okay, so sesiapa sahaja boleh masuk? Boleh. No, tidak minta bayaran pun. Okay. Alright, that's good. So the next question is, do you have any plans? Azhar ada sebarang plan kah untuk monetize this platform? Contohnya lah sekarang sudah buka secara percuma kan, tetapi adakah potensi untuk scale this to the next level, maybe buat apps kah, maybe buat website kah, dan integrate dengan usahawan yang lain, contohnya runners, riders? Okay, itu satu soalan yang bagus dan mencabar juga untuk difikir. Okay, sebenarnya setakat ini belum ada lagi, tapi ada juga pernah terfikir benda yang sama seperti ini dalam lebih daripada 10 tahun yang lepas lah. Masa itu tiada kaitan dengan bazar yang sekarang. Tapi masalah dia, saya secara jujur lah, saya sendiri kalau saya lemah dalam coding, saya terus terang lemah dalam coding, dan membuat aplikasi itu adalah sesuatu mencabar. Tapi kalau setakat HTML, CSS begitu masih boleh lagi lah. Kalau menggunakan satu platform itu laman web. Tapi kalau saya buat laman web lagi, bagaimana dengan Facebook? Sebenarnya boleh monetize dari laman web melalui pengiklanan kan, melalui pengiklanan dan juga perkongsian pintar dengan ataupun win-win situation dengan runner, di mana mereka boleh mendapat rezeki yang sama lah. Jadi pada masa yang sama, yang penjual dapat untung, runner dapat untung, dan orang yang membuat platform tersebut juga mendapat untung daripada situ. Jadi kalau sekiranya ada orang yang mahu membuat seperti itu, contohnya e-Bazar, kita luaskan lagi bazar tersebut, bukan setakat di, contohnya mula-mula kita buat di Sabah, lepas itu kita kembangkan seluruh Malaysia. Kan? Lepas itu lagi, terutama sekali kalau kita dapat masuk ke market yang lebih besar, contohnya Indonesia sendiri, ya mereka mempunyai banyak platform perniagaan, contohnya Tokopedia, Bukalapak. Ya, Bukalapak tu maksud dia bukan jualan lah. Sorry, itu bunyi kurang kami. Bukalapak, like that kan? Bukan jualan lah, lebih kurang gitu. Ya. Jadi, kalau sekiranya ada kumpulan yang ingin mau bekerja sama dalam perkara ini, saya rasa saya alu-alukan lah. Yeah, I think it's about for all of
our entrepreneurs, usahawan-usahawan di luar sana, bukan saja di Sabah dan Sarawak tetapi juga di Semenanjung Malaysia, untuk start collaborating. Jangan lagi bekerja secara silo. Begitu juga dengan kerajaan dan juga pihak swasta. This morning kita punya fellow Sabahan juga, nama dia Nini Chong, di-interview oleh Astro Awani, dan dia ada mention something about public-private partnership, PPP, di mana contohnya sekarang ni soalan Astro Awani tu dia berbunyi begini, bagaimana kita boleh bagi latihan kepada usahawan-usahawan luar bandar untuk lebih mendekati digital. Tetapi Nini punya reply is, training itu semua boleh buat. Step 1, 2, 3, definitely we can give. Tetapi kita lebih melihat lebih jauh. Contohnya usahawan luar bandar, mungkin internet punya connectivity is not very good. Ya, benar. The government and the corporate needs to do a partnership to understand how can they support the infrastructure better. Dan itu salah satu benda yang I think kita patut lihat juga, ya. Saya bersetuju, tidak susah untuk kita bagi share knowledge, share training, apa semua, tetapi kita lebih melihat lebih jauh daripada itu. Contohnya di Sabah ini kita ada ramai usahawan luar bandar yang mungkin tiada internet, contohnya, ya. Yeah. That is also another topic yang sangat menarik bagi saya. Baru zaman musim-musim PKP ni banyak perbincangan-perbincangan yang sangat berguna, informatif, dan saya rasa kolaborasi itu sangat penting, ya. Mau melatih usahawan luar bandar untuk lebih mendekati teknologi, no problem. But I think it will take a longer time. It will take time for us to change the mindset and get them to use the technology. The low-hanging fruit is, apa yang paling cepat kita boleh buat adalah collaboration. That means kita yang ada route to market ni, yang ada access to market, patut membawa keluar barang-barang ataupun produk-produk daripada luar bandar ke bandar dan letak di maybe online marketplace, contohnya. Ya, I think that is something that we can think about. Contohnya hasil-hasil tani dari luar bandar, dari Kundasang, dari Ranau, bagaimana kita boleh bawa ke KK dengan skala yang lebih besar. Dan hari Ahad ini saya akan interview satu usahawan dari Ranau juga. Dia kasih tahu saya semalam dia dapat menjana pendapatan yang lebih banyak masa PKP ini. So saya pun mau tahu juga, kan. Dan, Azhar ada sebarang nasihat kepada usahawan-usahawan yang mungkin takut mau explore teknologi, intimidated to explore teknologi. Apa tips-tips yang mungkin Azhar boleh kongsi? Okey. Kalau saya nasihat pun saya ini bukan bagus betul juga. Tidak bermain media. Okey, kepada usahawan yang di luar sana, kita kena juga pergi ke arah teknologi, terutama sekali sekarang ni generasi 4.0 kan, 4.0. Saya percaya ramai usahawan di luar sana mereka mempunyai telefon pintar dan mereka juga mempunyai Facebook, contohnya. Dan bagaimana sekiranya telefon pintar itu digunakan secara total ataupun 100%. Ada orang guna telefon pintar ini, mereka cuma membeli telefon pintar semata-mata untuk WhatsApp dan juga Facebook. Selfie. Ya, selfie juga. Selfie untuk diupload di Facebook ataupun menggambar makanan untuk upload ke Facebook, ke Instagram. Tapi bagaimana sekiranya gunakan platform yang ada? Contohnya Instagram itu sendiri juga selain daripada Facebook kan, kita boleh promotkan jualan di situ. Dan satu lagi, saya ingin share lah kepada usahawan di luar sana, terutama sekali yang berkaitan dengan makanan laut. Sebenarnya permintaan terhadap ikan bilis kita dari Sabah terutamanya adalah tinggi dari Semenanjung Malaysia. Kerana saya sendiri ada buat
supply juga lah, ada beberapa rakan lah supply di situ, dan juga ada rakan yang sudah buka satu company secara partnership dengan rakan-rakan yang ada. Mereka buat penjualan ikan basah, ikan kering, bilis, dan juga belacan. Produk dari Sabah, dari Tawau dong buat. Okey. Ya, nama company mereka Sirip. Sirim. Ah, Sirip pernah kan? dengar? Sirip. Oh, sirip. SIRIP. Sirip ikan. Ya, ya. Tak pernah dengar. Tapi nanti Mereka baru lagi dan mereka sekarang ini masih mempromosikan di kalangan pengusaha-pengusaha makanan laut di Sabah, terutama sekali dari Tawau lah. Mereka concentrate sekarang nih. ya. Dan mereka akan bawa buat jualan keluar. Jadi, buat usahawan di luar sana, bagaimana sekiranya Anda buat benda yang sama. Promosikan. Push sampai level, sampai mana kamu boleh promosi. Terutama sekarang saya percaya ramai usahawan sana mempunyai keluarga di Semenanjung Malaysia juga. Ada keluarga juga di Sarawak. Ya. Dan juga produk-produk dari Sabah ini, dari Sarawak ini, kebanyakan dia produk, contohnya ikan bolu kan. Ya. Ikan bolu, ataupun ikan susu sebenarnya nama bahasa Melayu dia. Atau ikan bandeng orang Indonesia bilang. Itu tiada di Semenanjung. Dia cuma dari kita adalah market yang terbesar bagi penternak ikan bolu di Tarakan, Indonesia. Dan begitu juga dengan ikan terubuk yang terdapat di Sarawak. Setiap kali orang pergi ke Sarawak, mereka akan membeli ikan terubuk tersebut. Ataupun orang akan memesan ikan terubuk tersebut untuk dihantar ke Semenanjung. Ya. Sebab ikan terubuk itu cuma hidup di sungai di Sarawak. Oh. Jadi bagaimana? Push it to the limit. Gunakan platform yang ada. Gunakan telepon pintar yang ada. Sebab kita tidak menggunakan setakat untuk memuat naik gambar-gambar untuk promosi itu. Kita tidak menggunakan lebih daripada 10 GB. 10 GB sebulan pun sudah cukup sudah tuh. Kecuali lah kita suka memuat turun film. Kan sekarang ini banyak sekali platform yang di mana orang membuat turun film secara haram. So maximize the usage of your phone or your whatever resources you have, kan? Ya. Dan you need to maximize. Ada satu term orang bilang new normal. Selepas ini, saya pun mengakulah saya pada awal PKP menganggap keadaan akan pulih seperti biasa after 14th of April. Tiada satu push ataupun desakan ataupun tekanan di situ. Tetapi lama-kelamaan bila semalam Perdana Menteri umumkan MCO akan di-extend, saya rasa keadaan tidak akan berbalik kepada keadaan yang asal selepas ini. Dan kemungkinan ini adalah our new normal. Kehidupan yang kita kena lalui selepas ini, because COVID-19 tidak akan habis untuk 2020. Mungkin vaksin pun belum jumpa. So kita tidak tahu bila ia akan berakhir. So apa pendapat? Ya, benar. Jangan buat kita semua juga lah. Ada orang pikir PKP ini adalah pengakhiran satu usaha, terutama bagi usahawan gitu. PKP ini adalah satu pengakhiran, terutama sekali bisnis makanan lah contohnya. Itu bukan satu pengakhiran. Pada masa PKP inilah selera orang akan bertambah tinggi. To be honest. Ya, orang akan rasa bosan, dan bila orang bosan, orang akan rasa lapar. Ya, jadi orang akan order secara terusan. Jadi buat pandang satu benda tuh yang negatif itu, bagaimana kita tukar dia menjadi positif. Pada masa ini juga kita boleh melipat gandakan usaha. Sebab kerana kita masih ada Rana itu masih boleh keluar kan. Tidak ada masalah. Begitu juga dengan Food Panda. Grab Food juga mereka masih boleh keluar berkhidmat untuk menghantar produk-produk yang dijual. Dan juga kita tidak perlu risau tentang pembayaran kerana sekarang ini kita juga boleh gunakan e-wallet. Jadi tidak akan berlaku pembohongan ataupun penipuan dalam transaksi tersebut. Betul.
Mhm. Jadi buat semua seperti saya katakan tadi, maksimumkan penggunaan teknologi Anda. Contohnya yang paling dekat itulah telepon pintar yang kita ada. Ya. Kalau tanpa telepon pintar, kalau kita gunakan telepon pintar untuk apa yang ada saja, itu bukan namanya telepon pintar. Ya. Bila Ya, ya. Azhar mention about e-wallet kan, saya terpanggil untuk bertanya soalan ini kepada Azhar. Pendapat Azhar lah. Mungkin di kawasan Kota Kinabalu, e-wallet is not a problem. Everyone understands what is Mhm. e-wallet Ya. and how bagaimana what are the benefits, right? Like you don't have Mhm. to keluarkan duit. Dengan COVID lagi takut itu COVID-19 punya kuman ada di atas duit kan. So Ya. we basically understand how beneficial is e-wallet di bandar, tetapi dengan keadaan begini mungkin untuk jangka masa yang panjang mungkin ada keperluan untuk usahawan-usahawan di luar bandar untuk menjual e-wallet. What do you think? Sebab bila kita cakap pasal e-wallet, ada lagi satu masalah yang kita perlu lihat di mana financial apa ini orang bilang ada United Nation ada mention about this, access to bank, mau buka bank, mungkin tiada account bank in the first place, how can they even install e-wallet? So apa pendapat Azhar tentang keadaan begini di luar bandar? Oke. Sebenarnya tidak juga perlu account bank secara apa. Sebab e-wallet tersebut kita boleh juga top up kan, top up di beberapa tempat. Contohnya saya sebut di sini yaitu Boost. Boost boleh kita top up juga di saya rasa 7-Eleven boleh. I see. Kalau saya tidak, ya easy to. Tapi kalau contohnya kalau yang memerlukan account bank, kena juga buat account bank. Jangan risau. Ya, Go ya. ya waktu PKP ini bank tidak tutup. Betul. So Ya. mungkin di sini the tech startup, contohnya Grab, Touch and Go, Save, or Boost, mungkin boleh melihat lebih daripada penduduk di bandar. Mungkin boleh melihat keperluan di luar bandar dan melihat bagaimana diorang pun boleh jadi part of the initiative pada saat. Yeah. Okay, alright. So the next question would be mungkin nasihat yang Azhar boleh bagi kepada usahawan yang hampir berputus asa. Mungkin ada kata semangat yang boleh memulihkan semangat diorang pada saat ini. Oke, buat ramai antaranya berputus asa, termasuk rakan saya sendiri yang produk yang dia order dan kilangnya adalah di China. Dan dari sekarang ini ya dia merupakan rakan teman karib saya dan setiap hari dia meluahkan kepada saya sebab dia tinggal di Negeri Sembilan bukan di Sabah. Dan dia tinggal di situ sudah lebih daripada 20 tahun. Jadi saya ada cadangkan dengan dia bagaimana sebab dia pandai memasak. Bahkan saya kata concentrate bisnes tu pergi ke makanan dulu dan buat delivery. Saya cakap begitu, terutama sekali masakan dari Sabah. Dan dia juga berketurunan Bugis. Saya bilang sama dia lah, dia bilang, kenapa kau tidak masak itu ayam masak lengkuas ataupun yang orang Bugis bilang liku manuk kan? Masak buras. Kau buat tuh. Sebab orang Sabah ramai di sana. Orang suku Bugis pun ramai. Dan bukan orang suku Bugis, saya suka makan liku manuk. Ya. Orang suku lain pun yaitu yang dari Sabah memang suka. Saya sendiri pun suka juga. Saya cakap sama dia, jangan putus asa. Saya selalu nasihatkan dia, coba cari inisiatif lain. Sebab dia bilang, sudah tidak boleh tidur malam, apa semua. Masih ada alternatif lain yang boleh. Memang bikin kesian tau. Saya cakap, kalau kamu rasa kamu susah, ada lagi yang lebih susah. Sebab saya bilang, ada juga yang menyedihkan lah. Ada yang kadang-kadang tuh buat rayuan di sosial media kan. Beritahu yang
tiada susu untuk anak, beras pun tiada, terputus, betul-betul terputus rezeki. Tapi saya bilang, coba buat inisiatif yang begitu. Sebab dulu dia pernah buka cafe, tapi tidak lama. Karena sebab dia banyak kerja luar dan dia tidak bekerja. Jadi, saya sudah coba makan masakan kawan tu, dianya sedap. Jadi, saya suruh dia buat balik yang benda yang sama. Seperti itu. Cuma kali ini lebih kepada online. Sebab kalau yang untuk benda lain, sebab dia ni memang kawan ni yang memang dari dulu tidak pernah makan gaji. Dia memang buat bisnes. Semenjak sekolah lagi, memang entrepreneur. Waktu sekolah, lepas sekolah dia jual, sebelum raya dulu saya masih ingat, kami sama-sama jual kad raya dengan kain sarung di Sabindo Tawau. Ya, kami 2 orang dulu. Kawan lah, Itulah saya cakap. Saya bilang tuh, coba kau masak, kau jual makanan. Mesti ada yang akan mau. Sebab kalau mau tunggu juga produk sampai, barang yang udah sampai, barang tuh memang akan sampai. Cuma timing dia itu kita tidak tahu bila. Sedangkan saya sendiri, barang yang saya pesan pos laju pun kadang-kadang saya order hari ini, 2 minggu atau 3 minggu akan datang baru sampai. pada PKP ni? Ya. Oh, okay. Sampai Ya, 2 minggu. Ya. Barang yang menggunakan courier seperti brand FedEx, brand DHL pun begitu. Okay. Dia jalan laju dari negara lain, tapi sampai Malaysia dia stuck di KLIA. Lucu juga lah tengok. Saya pun order sambal untuk support local usahawan kan. Saya order sambal dari Labuan, took me 1 week untuk sampai. Took the sambal 1 week untuk sampai ke alamat mamak saya. So, but it's all understandable lah. Kita pun faham dengan situasi begini. Saya pesan sangat minta maaf, sedikit sedih. Personally saya memang agak kasihan juga dengan nasib usahawan kita di luar sana. Dan itu jugalah disebabkan itu jugalah kami di Sabah Creative Economy dan Innovation Hub came up with this We Rise Together session because we want to gather all Sabahan yang rise together and help other community. So bila saya dengar tentang Azhar punya inisiatif, saya rasa tersentuh sebab bukan semua ada mentaliti yang you know, it's a free platform. Why not just buka platform dan kita bagi laluan untuk peniaga-peniaga ini memasarkan perniagaan mereka. Sebab trust me, masih ada peniaga-peniaga yang tidak ada Facebook, tidak ada Instagram dan tidak ada pengetahuan. Sebelum ini memang jualan 90% is from selling from the kedai. Dan tanggung jawab kita sebagai rakyat Malaysia yang bertanggung jawab untuk membantu rakyat usahawan lain yang mungkin belum ada exposure when it comes to digital e-commerce and all these things. Saya mengucapkan terima kasih berbanyak-banyak kepada Azhar. Saya jadi semangat sikit bila saya dengar nasihat daripada Azhar, and I would love to have you again in our session in the near future. Sure, no problem. Okey, saya juga ucapkan terima kasih terutama kepada Puan Vivianti kerana sudi mewawancara atau menemu bual saya sendiri. Itu jugalah saya sekali lagi kepada usahawan di luar sana, jangan fikir negatif, fikir positif dan cuba buka minda dan cuba explore benda-benda lain dan gunakan segala yang ada itu semaksimal yang boleh. Itu nasihat saya lah. Okay. Dan kepada sesiapa yang mau promote jualan makanan masak mentah, boleh join the group Facebook e-Bazar Ramadan Kota Kinabalu. Tapi kalau yang untuk memviralkan, memalukan orang, memang tidak akan diterima. Itu memang kena delete. Ada moderator juga kan? Ada.
I think by Zura, I actually invited her to be with you today, but ada beberapa kekangan, so dia tidak dapat join. But by Ya, Zura ya. is part of the team members yang jaga uh, Facebook itulah. Jadi saya pun sendiri tidak sabar nanti balik tengok the apa makanan yang ada dalam Facebook tu dan buat peniaga-peniaga di situ. E-Bazar Ramadan Kota Kinabalu. Iya. Okay, alright. Ada juga yang lain. Bukan saya saja yang ada buat Facebook group, itu ada juga yang lain lah. But good to highlight this initiative. I'd like to tell the audience out there that kita tidak perlu tunggu dan lihat. Jika kita rasa kita boleh come up with that initiative, buat saja. And I'd like to thank you as well sebab sudi be part of our initiative before this pada 14 Mac kalau tidak salah saya untuk translate message awareness apa ya COVID-19 itu dalam bahasa Suluk, dalam bahasa Suluk. Yeah, it's Suluk Farah, my aunt. I'm Tagalog. Tagalog. Thank you so much. According to okay, no problem. Sudah sampai ke community stateless dan diorang sangat berterima kasih kepada kamu semua. Sama-sama. Kumusta ka? Alright. Thank you so much, Koto Hua dan Ponsiko. Terima kasih. Thank you for being with us. And stay safe, Azhar. Bye. Yeah. Okay, bye. Bye. Bye.